Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So untuk slide ini saya akan terangkan pasal uh, chapter 7 recombinant DNA technology. Okay, so uh, basically yang kamu akan belajar adalah untuk 7.1 adalah definition dia. Okay, so definition and then list of tools yang digunakan untuk uh, ni lah recombinant DNA technology. Lepas tu kita akan tengok pada method okay overview dia method yang digunakan dan juga kita tengok steps yang terlibat dalam gene cloning okay so the first thing adalah definition of recombinant dna technology so what is uh, dna technology adalah teknik various techniques yang digunakan untuk sequence dan juga manipulate manipulating gene ataupun our dna uh, apa itu pula gene manipulation so gene manipulation tu adalah modifying And recombining, maksudnya kita ubah dan kita cantumkan balik DNA yang kita nak itu untuk menghasilkan to produce the desired products, such as proteins, okay hormones or animals and plants yang kita nak ciri-ciri uh, yang kita nak. Contohnya animals yang lembu yang banyak daging dan banyak susunya uh, boleh dihasilkan dan juga contoh ada ada contoh adalah plants. Uh, lepas tu kita akan tengok juga, uh, so daripada definition itu kita dapat tahu uh, maksud rekombinan DNA teknologi ni adalah joining together two DNA molecules of two different sources to produce new genetic combination. Okay. Dan semua ini digunakan dalam pelbagai field of science okay, untuk menghasilkan ubat, uh, menghasilkan tanaman ataupun menghasilkan peternakan dan juga uh, dalam industries. So lepas tu kita akan tengok juga dia punya tools yang terlibat dalam uh, recombinant DNA technology ni adalah the first two target DNA ataupun gene of interest. Okay apa itu target DNA adalah fragment, fragment daripada DNA. Okay mana kita dapat DNA ini? Kita dapat daripada ini, cell of interest. So ini adalah cell of interest. Kita akan keluarkan DNA-nya tapi kita tak ambil semua ni, kita hanya ambil segment sahaja. So this one is... Called the gene. Gene of interest. Okay. So gene of interest tu yang kita nak. Okay. Lepas tu. Tuz yang kedua adalah restriction enzyme. Okay. Restriction enzyme ni kita boleh. Haa. Uh, uh, apa. Umpamakan dia sebagai gunting lah. So digunakan sebagai. Haa. Uh, gunting. Dan di. Di found. It is found naturally in bacteria. Okay. So. Gunting ini ataupun enzim ini akan recognize a specific DNA sequence. So dia akan cari kat DNA kita mana sequence yang dia nak potong. So bila dia dah jumpa, itu dinamakan sebagai recognition site. Dan bila dah jumpa, dia akan potong dekat specific DNA sequence. Dinamakan sebagai restriction site. So to produce DNA fragments okay, with blunt ends ataupun sticky ends. Okay, so dia akan hasilkan, gunting ni akan menghasilkan dua jenis uh, potongan lah. Sama ada uh, blunt end. So, tumpul. Okay, tumpul. Dan sticky end, kalau kamu tengok dia nampak bentuk L. Macam tu. So, this is the sticky ends. Okay, the next uh, example adalah uh, example of enzymes. Yang dalam syllabus kamu ada tiga lah. So, the first one is Eco R1. Okay, so dia dihasilkan oleh uh, bakteria ini. Okay, oh. dan sequence yang dia akan potong adalah C. Ini memang dah tetap untuk Eco R1. Dan bila dia dah potong, dia dah cari sekuens ini, dia akan potong untuk menghasilkan sticky end. Hujung yang aa, bentuk L tu lah. Dan enzim yang kedua adalah BAM H1. Dihasilkan oleh enzim ini. Okay. Dan sekuens dia pun berlainan daripada ecor R1. Kalau kamu perasan, ini adalah GAA TTC. Kalau ni GGA TCC. Ha, walaupun dia menghasilkan sticky end yang sama, tapi sekuens dia berbeza. Okay. And uh, the next adalah The third enzyme adalah SMA1 So dia hasilkan oleh uh, bakteria ini Dan sequence dia pun berlainan lah So this one you can clearly uh, Differentiate lah between Yang dua tadi tu Okay CCC GGG Dan dia akan menghasilkan Blunt end So antara tiga ni satu je lah Enzyme yang akan menghasilkan Blunt end yang tumpul Okay Dan selalunya soalan untuk ini Dia akan bagi Sama ada dia bagi nya kamu kena kenal pasti dia punya sequence. Ha, ataupun dia bagi sequence-nya, kamu kena kenal pasti dia punya enzimnya ataupun dia punya bakteria yang menghasilkan enzim itu. Ha, okay, so cara pertanyaan uh, tanyaan tu lain-lain lah. So, relationship enzim ni dia akan kenal pasti palindrome. Okay, so palindrome tu adalah base sequence of one strand yang dibaca pada satu arah adalah uh, sama dengan bila dibaca pada uh, opposite direction. Okay, contohnya kita baca ayat ini 5 prime A A G C T T 3 prime. Bila kita baca the next strand ni kan ada uh, DNA double strand. So this one is DNA sebenarnya. So bila kita baca strand yang lagi satu ni, kita baca ke arah sini 5 prime A A G C T T juga 3 prime. So bacaan dia arah satu arah sama dengan bacaan ke the next arah ni. Uh, opposite direction tu. Tu dinamakan sebagai palindrome. Okay. So, example potongan uh, macam ni lah. That produce sticky ends. So, restriction enzyme ikut R1 akan cari dekat DNA tu. So, mana recognition site. Okay, so recognition sites tu berdasarkan sekuensi yang spesifik kepada enzim itulah which is gaa -TTC and akan potong dekat sequence uh, sequence tu dan sequence tu and recognize the uh, palindromes. Okay, so dia akan cari. Okay, so dia nampak G A A T T C untuk confirmkan dia tengok bacaan ke arah opposite tu sama tak G A A T T C. Okay, sama. So dia akan detect dan akan potong dekat kawasan situlah. And next, uh, bila dia dah jumpa, when it, it found the recognition site, so dia akan restrict lah, dia akan cut kat situ. So Eco R1 cuts a double-stranded DNA, okay, and produce DNA fragments with sticky ends. So dia akan potong kat sini, sebenarnya dia akan potong antara G dengan A e ni. So this one is phosphodiester bond, phosphodiester bond. Ya, okay. yang ini pun dia akan potong antara G dengan A. Sama juga ester bond. Tapi dia tak akan potong dekat antara A dengan T ni dengan T dengan A. Sebab itu terletaknya hydrogen bond. Okay, so dia tak perlu dipotong lah sebab hydrogen bond is a weak bond. So it can easily break or reform lah. Sama je. Dia boleh senang. Dia tak perlu, dia tak perlukan gunting. So hydrogen bond tu dia senang. Okay. So, ini uh, examples of enzyme that produces sticky ends. Ha, sama lah. So, bila dah potong antara G dengan A. Okay, G dengan A ni. So, dia akan terputus je lah. Yang A dengan T ni dia hanya akan koyak je. Hydrogen bond tu. So, dia akan hasilkan lah dua fragment yang berbeza ini. Okay. Yang ini pula uh, cara pemotongan untuk menghasilkan blunt end. So, dia akan sama juga recognize the sequence. Then, dia akan potong dekat antara C dengan G dan G dengan C yang ini. So, dia akan potong, uh, dia akan sih uh, cari palindrom dulu, lepas tu baru dia akan cut in between the uh, C and G, cut the force the ester bond. Okay, and as you can see here when it cuts, dia akan uh, produce two strands which uh, is completely cut lah. Two strands ini satu terus satu, dapat dua fragment yang berbeza, okay? And tools yang ketiga adalah DNA cloning vector. So, vector ni adalah pembawa, okay, agen yang membawa. Membawa apa? Foreign DNA into host cell, okay. Dan dia, uh, foreign DNA ni is inserted into host cell supaya dia boleh replicate dalam host cell itu, okay. Antara contoh cloning vector adalah plasmid, bacteriophage, cosmid dan YAC. Tapi for your syllabus, you only have to know deep about plasmid, okay. And ni adalah ciri-ciri general untuk vektor. Apa ciri-ciri general untuk pembawa ini? Dia boleh menerima foreign DNA. Dia ada origin of replication. Okay, so dia terletaknya dekat sini lah. So this is where the replication will start. Okay, kenapa, uh, untuk apa origin of replication ni? Untuk uh, membenarkan dia able to replicate freely in the whole cell. Lepas tu dia ada ability to express clone gene. So untuk express ni maksudnya dia boleh undergo translation and transcription. Okay. Untuk menghasilkan protein lah. Eh, so have a selectable marker gene. So dalam case ini selectable marker gene ni ada dua, MPR dan juga uh, sorry XGAL. So MPR dia adalah terletak kat sini. Okay. Ini bukan ni, XKL ni bukan ni adalah like Z, sorry, like Z. Okay, MPR sini, okay, dia digunakan untuk uh, resistance to antibiotic. Okay, yang like Z ni adalah kawasan sini. So here is the uh, like Z area, like Z, okay. So dua-dua ini digunakan untuk screening proses nanti. Dan ciri yang seterusnya untuk vektor dia boleh mentransfer foreign gene tadi tu yang dia terima tadi tu ke dalam host cell. And lastly dia ada multiple cloning site, okay? Kalau kamu nampak multiple cloning site ni dia dekat dengan lac like Z. Ada reason dia kenapa dia dekat dengan lac like Z gene ni kat dalam lac like Z gene. Nanti untuk uh, screening proses lah, okay? Ah, uh, lepas tu kita tengok ciri-ciri spesifik kepada vektor uh, plasmid sahaja. So dia adalah small, circular and of course double strand lah sebab dia DNA. Okay. So then dia carry few genes such as genes coding for resistance to antibiotic which is the AMPR ni lah. And they are separated from the larger portion of the DNA in the bacteria. So kalau kamu ingat in chapter 2 pasal bacteria yang kita belajar tu dia ada DNA dia sendiri ni E. coli ni DNA dia dan ada plasmid lah Ha, so dia adalah separated daripada the main DNA ini. Eh. Okay. So dia hanya membawa 15 to 10 to 15,000 base pairs, pairs and can replicate independently to the rest of the DNA. So ini kenapa dia boleh replicate independently? Because it has the origin lah origin of replication. Ah, ha, so yang dia ada ini. Okay. And next tool yang digunakan dalam recombinant DNA technology ni adalah host cell. Okay, so host cell ni mainly dia contohnya adalah bakteria lah. So, dia adalah dalam gambar ni adalah uh, this one. Okay, so kita dah jantumkan antara plasmid dengan gene yang kita nak dapat ini. Okay, dan inilah dia akan dimasukkan ke dalam bakteria. Okay. So, ciri-ciri host cell pula able to receive uh, recombinant DNA. So kenapa uh, recombinant DNA? Sebab dia adalah plasmid yang tu, yang telah dicantumkan dengan gene of interest. Gene of interest. Ha, uh, okay, so kita masukkan ke dalam plasmid itu dia akan sebagai recombinant DNA. Dan this one lah yang akan masuk ke dalam bakteria, uh, host cell tu. Okay. So next able to maintain the structure of the recombinant DNA. So maksud, maksudnya dia memaintainkan kebulatan of the plasmid lah. And able to amplify. Amplify ni means increase in number of the uh, host cell lah. Uh, okay. And then the last two untuk uh, DNA teknologi ni adalah modifying enzyme. So modifying enzyme ni dia untuk modify DNA lah. Okay. So macam mana dia modify? Dia akan uh, join. Okay, so join the two DNA fragments. So join the two DNA fragments. Join the two DNA fragments by forming phosphodiester form. Man. By forming phosphodiester bond. Okay, so contohnya adalah DNA ligase. So if you still remember DNA ligase ni kita belajar masa topik 5 yang kita joinkan Okazaki fragment. So macam mana kita nak join tu fragment itu kita membentuk phosphodiester bond. Okay, so dalam kes ini dia membentuk phosphodiester ester bond untuk menghasilkan recombinant DNA. So recombinant DNA tu adalah this one lah. Hasil gabungan antara plasmid dengan gene of interest kita tu. Yang ini plasmid je. Ha, ini DNA. Ini gene. So bila kita potong, kita cantumkan dengan plasmid, kita dapatlah recombinant DNA. Okay. And for this one, Remember the phosphodiester bond sahaja yang perlu dicantumkan antara G dengan C, G dengan C, eh T dengan C, T dengan C dengan G dengan C kat sini. Yang antara hydrogen bond tu tak perlu dicantumkan sebab dia boleh mm, form sendiri bondnya. Okay.